Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan salam sejahtera Bersama saya Mash Manjawan Nimat Selaku moderator anda pada pagi ini Dalam sesi wacana ilmu 2020 Untuk membincangkan topik yang sangat penting Kerana ia menentukan masa depan generasi akan datang di negara kita Ia adalah tentang domain kemahiran baru kurikulum dalam revolusi industri 4.0 seperti mana yang kita semua sedia maklum, revolusi industri 4.0 atau lebih kita kenali sebagai IR 4.0 telah mengubah kanvas ekonomi, pekerjaan bahkan cara hidup masyarakat pada zaman ini. Dengan kehadiran pandemik COVID-19 tahun ini telah memperlihatkan perkembangan penguasaan IR 4.0 dengan begitu drastik dalam masyarakat dunia dan juga Malaysia tidak dapat dinafikan penggunaan teknologi IR 4.0 memainkan peranan yang cukup besar dalam usaha menangani wabak COVID-19. Penggunaan IoT menerusi pembangunan aplikasi telefon pintar yang boleh digunakan bagi menjalankan saringan awal terhadap pembawa virus COVID-19 dan memantau pergerakan pembawa virus supaya dapat membendung wabak berkenaan daripada terus merebak. Kecerdasan buatan atau AI turut memainkan peranan penting dalam membantu saintis dan doktor kita memahami dan mempelajari struktur protein virus COVID-19 dalam usaha menghasilkan vaksin dan rawatan yang sesuai. Kita juga telah bersama-sama merasai destruktif teknologi IR 4.0 ini semasa pemantau pematuhan kawalan pergerakan atau PKP baru-baru ini di mana pergantungan kepada teknologi komunikasi dan teknologi pem pengkomputeran awan mendadak tinggi seperti pengajaran dan pembelajaran dalam talian yang dihasilkan oleh guru-guru di serata tanah air. Sidang video melalui Google Meet, Microsoft Team, Skype melalui Google Classroom antara guru dan murid dengan adanya pelantar delima sehingga apabila sekolah telah dibuka ada ibu bapa yang merasa lega kerana kurang persaingan pengguna peranti seperti komputer, tablet dan juga telefon pintar di rumah kerana ia telah menjadi keperluan bersama dan bukan golongan tertentu sahaja. Pembelian secara dalam talian online shopping telah menjadi mendadak dengan uh, kaedah ini kerana kaedah ini lebih selamat dan semua ini sebahagian daripada teknologi IR 4.0. IR 4.0 sering dikaitkan dengan istilah disruptive technology iaitu teknologi yang mengganggu dan mengubah model konvensional. Ini dapat disaksikan dengan perubahan dalam operasi perniagaan, Industri dan kehendak pengguna. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah topik yang sangat menarik untuk diperbincangkan. Baiklah, sebelum kita memulakan wacana ilmu, mari kita perkenalkan panel kita pada hari ini. Bersama-sama kita, Tuan Haji Sofian Azmi Tajul Arus, timbalan pengarah Sektor Teknologi Maklumat dan Reka Bentuk Teknologi, bahagian Pembangunan Kurikulum, uh, beliau akan bersama kita uh, dan untuk berkongsi maklumat. Uh, tentang domain kemahiran baharu kurikulum dalam IR 4.0. Assalamualaikum. Apa khabar Tuan Haji? Waalaikumsalam. Uh, baik. Alhamdulillah. Terima kasih. Tuan Haji, uh, sebelum kita berbincang jauh tentang uh, domain kemahiran baru dalam uh, uh, kurikulum dalam IR4.0 ini, bolehkah Tuan Haji jelaskan dahulu, apakah sebenarnya IR4.0 ini dan apakah kaitan IR4.0 ini dengan pendidikan? Ya, yeah, Terima kasih, uh, Puan Mas. Uh, revolusi uh, industri di dunia ini sebenarnya bermula uh, pada akhir abad yang ke-18. Aa, di mana pada masa itu kita semua tahu bahawa teknologi mesin aa, apa ni berkuasa wap, ya, kalau kita ingat, dan juga penemuan ya, kekuatan alat tenun pada masa itu yang telah mengubah ya, secara radikal ya, produksi aa, dalam industri. Kemudian kalau kita lihat aa, selepas seabad kemudian ya, aa, terciptanya penggunaan tenaga elektrik ya, pada masa itu ya, telah mengakibatkan aa, industri aa, yang yang telah berkembang dia juga menghasilkan ya pengeluaran secara besar-besaran. Mm -hmm. Jadi uh, pada sekitar selepas itu pada sekitar 1970-an uh, revolusi industri ketiga telah bermula ya dengan memperlihatkan industri uh, dipacu dengan apa yang kita panggil penggunaan ledakan maklumat pada masa itu okay. iaitu penggunaan komputer yang membolehkan mesin ini uh, diprogramkan ya supaya mereka menjadi lebih eh uh, efisien ya yeah, dalam kita mengautomasikan uh, segala gerak kerja dalam industri. Mm -hmm. Kemudian sekarang ini uh, apabila uh, revolusi industri 4.0 menjelma ya. Yeah, jadi ia telah secara apa secara keseluruhannya mengubah uh, canvas ekonomi, pekerjaan bahkan masyarakat ya yeah, di zaman ini. Uh, dan IR4 juga memperlihatkan teknologi buatan ya. Yeah, Uh, dan juga teknologi kognitif, yeah, Internet of Things ataupun teknologi benda, yeah, uh, dan menghasilkan yeah, senario yang yang apa, yang dapat mencipta uh, perusahaan digital yang saling berkait yeah, dan mampu menghasilkan uh, apa nama tu uh, hasil produk yang berkualiti oh. dan juga berkesan. Jadi untuk itu, apabila kita melihat dalam konteks uh, industri sebenarnya dia berkait apa dengan pendidikan? Uh, pendidikan? Uh, kalau kita lihat sekarang ini orang bercakap tentang uh, pendidikan 4.0 hmm. ataupun yeah. education 4.0 hmm. sebenarnya dia mengikut uh, kepada perubahan revolusi industri itu sendiri yeah, bermakna uh, kalau kita nak uh, kaitkan iaitu ap apabila bermulanya uh, revolusi industri pertama tadi hmm. iaitu teknologi apa yang dipanggil teknologi WAP tadi yes. itu maka pendidikan juga mengikut uh, keperluan industri pada masa itu dan seterusnya lah dengan apa nama tu perkembangan aa, revolusi industri kedua iaitu electricity mm. ataupun elektrik eh, yang ketiga iaitu automasi ya yang lebih berpaksikan kepada aa, apa nama ni aa, pengkomputeran itu tadi mm. ya jadi bermakna kita ada aa, pendidikan 1.0 mm. pendidikan 2.0 3.0 dan sekarang ini kita telah pun ya berada pada paksi pendidikan 4.0 Okey. Yeah. Oh dalam kata lain tuan haji kita telah pun berada dalam era industri 4.0lah ni. Ya. Yeah. So bagaimana pula negara kita menyambut kehadiran uh, IR 4.0 ni? Jadi uh, jadi sebagai sebuah negara uh, kita dalam uh, dunia yang begitu uh, apa namanya berkait rapat antara satu sama lain uh, pada tahun 2018 uh, kerajaan kita telah pun melancarkan ya yeah, dasar industri 4.0 negara. Ya, iaitu dia bertujuan untuk memodernkan semua sektor di Malaysia yang pada masa itu uh, dilihat sebagai menjurus kepada apa perkembangan teknologi dan pada masa yang sama uh, uh, menjurus juga kepada keseluruhan ya, uh, usaha pendigitalan negara ya, mengikut keperluan semasa. Dan uh, dasar ini adalah uh, usaha kerajaan bagi memastikan Malaysia tidak ketinggalan ya dalam uh, apa nama ni uh, aspek ekonomi ya sosial dan pembangunan kalau nak kita kaitkan dengan uh, kemajuan uh, di dunia ya dan uh, kerajaan juga telah menggariskan ya 11 pengupaya teknologi ya yang membawa kepada dimensi baru uh, dalam dunia perindustrian yang akan menyebabkan peningkatan produktiviti industri secara dramatik ya uh, iaitu uh, 11 pengupaya teknologi tersebut adalah Uh, yang pertama, uh, simulasi dan realiti terimbuh, ya? ataupun yang kita katakan uh, simulation dan augmented yeah, reality. Augmented reality. Ya, yeah. dan yang kedua ialah uh, berkenaan dengan uh, apa nama tu uh, penggabungan antara uh, horizontal dan juga vertical integration. Hmm. Yeah? Uh, di mana dalam konteks ini ialah semua uh, apa nama ni uh, apa? Uh, apa nama proses ya eh, dalam satu-satu organisasi itu sekarang ni boleh digabungkan mm -hmm. ya yeah, secara menegak ya eh, iaitu apabila ada proses-proses yang sebenarnya terlibat dalam satu rangkaian uh, apa nama ni uh, produktiviti mm -hmm. dia akan digabungkan eh, dengan adanya teknologi baru ini dan mm -hmm. juga secara horizontal iaitu uh, apabila kita melihat tentang bagaimana kita nak Uh, mengurangkan uh, apa nama tu capaian-capaian ya kepada uh, kepada produk kita di luar. Dan yang ketiga ialah tentang uh, IoT itu sendiri iaitu uh, internet benda ya oh. internet of things. Oh. Ya yang mana pada masa ini kita melihat uh, ia merupakan satu uh, apa nama ni uh, uh, usaha untuk me menjadikan ya mesin kita ni atau apa juga ya barangan yang tercipta itu menjadi lebih pintar Smart. lebih pintar ya dengan adanya komponen-komponen komputer ya dalam benda-benda yang dihasilkan yang keempat iaitu keselamatan cyber iaitu cyber security yang mana dia akan menjadi lebih penting ya kerana semua apa nama ni kehidupan kita telah pun terkait ya dengan ekosistem uh, pendigitalan kemudian uh, artificial intelligence atau kecerdasan buatan seperti mana yang hmm. uh, puan mas nyatakan tadi di mana ianya sekarang ini amat berguna ya yeah. yeah, dalam konteks uh, pandemik covid-19 sekarang ini uh, kemudian uh, model uh, apa nama ni uh, model ekonomi baru ataupun new business models hmm. ya yeah, jadi sebab apabila adanya teknologi dia akan Uh, mengubah ya uh, landscape hmm. bagaimana uh, apa nama ini perdagangan itu berlaku pemasaran. ya pemasaran hmm. dan juga rantaian-rantaian hmm. ya uh, dalam uh, kehidupan ataupun perdagangan itu sendiri hmm. kemudian seterusnya iaitu uh, pengkomputeran awan ya ataupun cloud computing uh, yang ini kita pun telah pun mengalaminya ya hmm. di mana kalau kita lihat uh, apa nama data-data kita telah pun tersimpan ya di satu pusat hmm. uh, apa nama ni data yang lebih besar yang boleh diuruskan dengan lebih uh, hmm. sistematik dan juga hmm. efisien hmm. Ya. kemudian uh, additive manufacturing iaitu uh, apa yang kita panggil sebagai apa uh, pembuatan bertambah bertambah, ya, bertambah. iaitu menggunakan uh, apa namanya teknologi yang mana untuk mengelakkan Uh, apa pembaziran bahan mm -hmm. ya jadi bermakna kita daripada kita uh, apa nama tu membuat subtraction mm -hmm. iaitu membina dan membuang ya lebihan-lebihan alat itu mm -hmm. atau pembahan itu kepada kita hanya menambah mm -hmm. apabila kita nak membuat sesuatu barang penambahan itu maknanya akan mengurangkan uh, apa nama tu penolakan mm -hmm. ataupun subtraction atau pembaziran Uh, dan seterusnya iaitu supply chain yang mana kita menyatakan tadi berkait rapat dengan uh, perdagangan itu sendiri mm. uh, dan juga uh, big data analytics ataupun data raya mm. analitik data raya mm. Uh, yang ini juga berkait rapat dengan uh, apa nama ni uh, menjadikan data itu lebih bermakna mm -hmm. yeah, supaya dia lebih berguna kepada kita mm -hmm. yeah, untuk menjadikan maklumat-maklumat uh, atau data ini mampu membuat keputusan dengan lebih yeah, baik yeah. Lebih tepat. Uh, okay. dan yang akhir sekali iaitu tentang uh, apa nama ni autonomous robot yeah, mm -hmm. ataupun uh, robot ber, uh, robot automatik oh. jadi inilah dia uh, apa nama tu aa uh, Uh, strategi dasar industri 4.0 negara yang yang di apa di uh, diperkenalkan ya yeah, uh, pada tahun 2018. Okey Tuan Haji, uh, jika negara uh, telah ada dasar industri 4.0, uh, bagaimana pula Kementerian Pendidikan Malaysia menyambut dasar uh, dasar uh, negara mengenai IR 4.0 ni? Uh, jadi dalam uh, hubungan ini ya yeah, Puan Marsh, uh, KPM juga telah pun uh, melihat ya yeah, uh, apabila kita melihat apabila negara telah pun uh, menghasilkan dasar uh, 4AR negara mm -hmm. uh, kita juga melihat kepada uh, apa yang kita panggil uh, sustainable development goals uh, 4 ya yeah, oh, iaitu SDG 4, 4 mm -hmm. ya yeah, di mana UNESCO telah pun uh, uh, apa namanya menggariskan ya yeah, salah mm -hmm. satu daripada apa yang nak kita capai ya yeah, secara global Uh, dan salah SDG 4 ini ialah untuk memastikan bahawa pendidikan yang berkualiti dan saksama hmm. uh, dan menggalakkan peluang pembelajaran uh, sepanjang hayat untuk semua murid uh, sebagai faktor utama mencapai agenda uh, pendidikan 2030 jadi uh, selaras dengan itu uh, apabila wujudnya SDG 4.0 ini uh, maka wujudlah konsensus Beijing pada tahun 2019 hmm yang telah meletakkan uh, artificial intelligence ini ya yeah, uh, sebagai satu pendidikan utama ya yeah, diberi penekanan ya yeah, yang mana dalam uh, consensus Beijing ini satu uh, persidangan antarabangsa telah dijalankan pada tahun pada 16 hingga 18 Mei ya yeah, 2019 yang dihadiri oleh 50 menteri-menteri uh, kerajaan wakil antarabangsa dari 105 negara ahli dan hampir 100 wakil dari pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu, agensi yeah. kerajaan, institusi akademik, masyarakat sivil uh, dan juga sektor swasta. Dan dalam konsensus Beijing 2019 ini, negara-negara anggota UNESCO bersetuju untuk committed bagi memanfaatkan sepenuhnya teknologi baru, yeah, terutamanya dalam konteks uh, AI uh -huh. iaitu Artificial Intelligence yeah, untuk merealisasikan SDG 4 ini. Uh -huh. Jadi pada masa yang sama juga kita mendapat uh, apa yang kita panggil input daripada apa peranan kementerian sebenarnya. Hmm. Ya apabila kita mengambil bahagian ya dalam uh, salah satu projek ya uh, yang dianjurkan uh, oleh uh, Asia Pacific Economic Cooperation APEC yes. ya di mana negara kita pada tahun ini menjadi tuan rumah yes. dan pada masa yang sama juga kita telah pun uh, mengambil bahagian ya dalam projek yang dinamakan sebagai projek uh, project informatics and data science education reform for digital inclusive and sustainable society. Uh, jadi ini adalah projek di mana uh, kita uh, membangunkan ya kurikulum persekolahan peringkat rendah dan juga menengah berteraskan artificial intelligence dan juga data raya. Okay. Uh, di mana uh, kita melihat ia merupakan salah satu daripada aspek pembangunan kurikulum yang uh, menggunakan eh, penggunaan teknologi digital eh, hmm. dalam a uh, kurikulum kita dalam industri 4.0 ini. Jadi untuk itu uh, selaras dengan uh, apa nama ni uh, projek ini uh, kita uh, uh, melihat uh, bahawa uh, uh, unsur penting juga perlu dimasukkan eh, iaitu uh, unsur pemikiran computational ataupun computational thinking dan juga statistical statistical thinking. Jadi secara kesimpulannya Puan Marsh mm -hmm. um, uh, bahagian pembangunan kurikulum melihat bahawa uh, empat elemen penting atau domain kemahiran yang baru ini perlu dikuasai oleh murid ya dalam era uh, IR mm. 4.0 ini. iaitu yang pertama uh, iaitu pemikiran computational yang kedua iaitu bidang uh, coding ya atau pengaturcaraan yang ketiga, sains data dan yang keempat, pembelajaran mesin iaitu machine learning. Ok, yeah. okay sebelum kita mendengar uh, penjelasan uh, dari, uh, lebih lanjut daripada Tuan Haji Sofian, apa kata kita dengar penerangan ringkas daripada uh, Ketua Penolong Pengarah Unit Literasi Komputer di BPK, uh, Cik Susilawati Ehsan, uh, beliau akan menerangkan uh, kepada kita bagaimana kemahiran Pemikiran komputasional diterapkan dalam modul TMK di sekolah rendah. Baiklah, kemahiran pemikiran komputasional ya. Kemahiran ini diterapkan dalam modul TMK tahap 1 sekolah rendah merentas 8 mata pelajaran seperti yang kita lihat tadi, iaitu Bahasa Melayu, English, Mathematics, Science, Pendidikan Islam, Pendidikan Moral, Pendidikan Jasmani dan Pendidikan Kesihatan serta Pendidikan Kesenian. Modul ini diperkenalkan pada tahun 2017 seiring pelancaran KSSR semakan. Bagi tahap dua pula, modul DMK dibangunkan merentas tiga mata pelajaran iaitu Bahasa Melayu, Matematik dan Sains. Dengan mengintegrasikan kemahiran ini dalam topik-topik tertentu yang merentas pelbagai mata pelajaran, murid akan mendapati bahawa kemahiran pemikiran komputasional yang melatih mereka berfikir secara logik dan sistematik dalam menyelesaikan masalah menggunakan prinsip asas sains komputer boleh diaplikasikan dalam pelbagai bidang. Kemahiran pemikiran komputasional merupakan salah satu daripada empat komponen dalam kandungan modul TMK. Komponen yang lain merangkumi kemahiran asas TMK dan nilai dalam TMK. Secara umumnya, modul TMK bermatlamat untuk melahirkan murid yang boleh mencipta dan berinovasi dan berfokus kepada pengukuhan kemahiran TMK, penerapan kemahiran pemikiran komputasional dan penyediaan hasil kerja yang kreatif dan inovatif. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan kemahiran pemikiran komputasional yang murid perlu kuasai ini? Pemikiran komputasional merujuk kepada proses pemikiran secara logik dan sistematik dalam menyelesaikan masalah menggunakan prinsip asas sains komputer melalui kemahiran pengaturcaraan dan algoritma. Kemahiran menyelesaikan masalah ini melibatkan teknik leraian atau decomposition, pengecaman corak atau pattern recognition, peniskalaan atau abstraction dan pengiktirakan atau generalisation teknik derayan melatih murid untuk berfikir tentang cara menyelesaikan masalah dengan cara memecahkan masalah atau sistem yang kompleks kepada bahagian yang lebih kecil yang lebih terkawal dan lebih mudah difahami Bahagian-bahagian yang lebih kecil kemudiannya dapat dianalisis dan diselesaikan dengan menentukan langkah penyelesaian secara tertib. Ini menjadikan masalah kompleks lebih mudah difahami dan diselesaikan. Contohnya, apabila murid diberi tugasan untuk membuat karangan, mereka merangka dahulu setiap perenggan pendahuluan, isi dan penutup. Teknik pengecaman corak membantu murid untuk mengesan unsur persamaan dan perbezaan dalam sesuatu situasi. Pemerhatian terhadap corak, tren dan persamaan maklumat ini sering digunakan untuk membuat suatu kesimpulan dan seterusnya memberi peluang untuk menyelesaikan masalah dengan cekap. Misalnya, dengan memerhatikan ciri-ciri persamaan contoh yang diberikan, murid dapat membuat kesimpulan tentang bagaimana menukar pecahan kepada perpuluhan. Setelah kita mengecam corak dalam sesuatu masalah, kita boleh menggunakan teknik peniskalaan untuk mengumpulkan ciri umum dan menentukan aspek penting dalam sesuatu permasalahan bagi membantu membuat keputusan. Ciri yang tidak diperlukan diabaikan untuk menumpukan perhatian pada aspek yang lebih penting. Contohnya apabila murid mengelaskan haiwan berdasarkan kepada tabiat pemakanan haiwan tersebut. Pengintalakan pula adalah cara menyelesaikan masalah baru dengan cepat berdasarkan masalah sebelumnya yang telah kita selesaikan apabila kita dapat menentukan ciri-ciri kesamaan dalam sesuatu permasalahan. Kita boleh menggunakan algoritma yang menyelesaikan beberapa masalah tertentu dan menyesuaikannya sehingga dapat menyelesaikan keseluruhan masalah yang serupa. Maka, setiap kali kita harus menyelesaikan masalah baharu seperti itu, kita hanya menggunakan penyelesaian umum ini. Contohnya, murid mengaplikasikan penyelesaian masalah yang melibatkan operasi penolakan untuk menyelesaikan masalah yang melibatkan baki wang yang tinggal setelah sebahagiannya dibelanjakan. Jadi secara umumnya apabila kemahiran pemikiran komputasional diaplikasikan dalam menyelesaikan sesuatu masalah, proses yang terlibat ialah pertama, masalah yang rumit dipecahkan menjadi bahagian-bahagian masalah yang lebih kecil. Kedua, langkah atau peraturan untuk menyelesaikan masalah tersebut dibuat. Ketiga, masalah yang rumit diuruskan dengan memfokuskan pada perincian utama. Dan keempat, masalah seumpamanya yang berjaya diselesaikan dirujuk untuk membantu. Semua kemahiran asas ini akan dipelajari dengan lebih mendalam di peringkat sekolah menengah apabila murid mengambil mata pelajaran asas sains komputer dan sains komputer. ya, yeah, uh, Puan Mas tentang kemahiran pemikiran komputisional. Terima kasih uh, Cik Susilawati. Okey, baiklah. Uh, mari kita teruskan wacana ilmu uh, kita ini uh, untuk mengetahui Apakah ap, apakah yang dilakukan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia untuk memastikan penyampaian pendidikan yang berkualiti dan saksama dalam menyam, dalam mencapai agenda pendidikan 2020. So uh, Tuan Haji, apakah uh, bahagian pembangunan kurikulum ada mendapat input daripada pihak berkepentingan di Malaysia? Ya, yeah, uh... Dari tadi saya telah menyatakan tentang mungkin input daripada di luar. ya di luar hmm. negara ya antarabangsa hmm. ya di UNESCO dan juga dari apa a uh, bahagian kitalah untuk hmm. uh, kita mengambil bahagian dalam uh, projek uh, project APEC ya sah. ya tapi dalam konteks uh, dalam negara juga kita telah pun mendapat input ya daripada a uh, apa nama negeri kuasa kajian dasar pendidikan ya Uh, yang mana mereka telah pun mencadangkan kepada kita supaya uh, apa nama ni uh, beberapa elemen penting perlu dimasukkan dalam kurikulum ya iaitu yang pertama dari segi yang macam mana seperti mana saya katakan tadi iaitu tentang uh, science data ya tentang uh, pembelajaran mesin Maksudnya. ya ya dan juga uh, tentang uh, pengaturcaraan itu sendiri Ha, itu yang pertama, maknanya uh, maklumat yang kita dapat ini sebenarnya memberi input kepada kita apakah elemen-elemen uh, atau komponen-komponen baru yang penting yang perlu kita ketengahkan dalam kurikulum. Yang kedua ialah kita mendapat input daripada uh, uh, Majlis uh, Pendidikan Kebangsaan mm -hmm. ya, di mana mereka juga memberi cadangan kepada kita untuk Uh, memperkenalkan uh, apa ni modul artificial intelligence ya yeah, yang mana ia telah pun di apa nama ni di diketengahkan uh, oleh uh, satu badan di Universiti Teknologi Malaysia iaitu Center for Artificial Intelligence and Robotics atau oh. apa yang dengan mudah kita panggil Cairo. Cairo ya Cairo, yeah. Jadi mereka juga uh, melalui uh, majlis penasihat kebangsaan uh, majlis penasihat pendidikan kebangsaan telah pun mencadangkan hmm. uh, pembelajaran ini sebagai satu usaha untuk memastikan pelajar-pelajar kita ni dapat didedahkan ya yeah, dengan kurikulum uh, yang berteraskan kepada uh, kecerdasan buatan ini ataupun inte artificial, artificial intelligence ini jadi input-input uh, ini sebenarnya amat berguna kepada kita untuk kita melihat semula a uh, kurikulum kita ini dan kita hendak memastikan supaya dianya memberi uh, le apa nama ni persediaan ya yeah, mm -hmm. kepada a uh, kurikulum kita ni untuk menyediakan ya yeah, tenaga kerja yang lebih uh, apa namanya yang lebih dapat ya yeah, uh, IR4 ready ini. Mm -hmm. yeah. Okey, uh, boleh Tuan Haji terangkan uh, secara umum pelaksanaan uh, elemen IR4.0 uh, ini uh, tentang computational thinking, tentang pengaturcaraan data science dan uh, pembelajaran mesin ni dalam kurikulum uh, persekolahan. Jadi, uh, sehubungan dengan itulah uh, apabila kita melihat pembaruan-pembaruan uh, baru ini eh, dalam konteks uh, IR4 ini jadi, uh, hala tuju kurikulum persekolahan perlulah Uh, memberi fokus kepada empat domain kemahiran baharu ini mm. ya seperti mana yang puan Mas nyatakan mm. tadi iaitu pemikiran computational mm. uh, sains data mm. pengaturcaraan ataupun sekarang kita panggil coding okay. ya uh, dan juga pembelajaran mesin. Mm. Jadi uh, pemikiran computational ini seperti mana yang telah pun diterangkan oleh Cik Susilawati tadi. Mm ya bagaimana pelajar di peringkat uh, rendah lagi sepatutnya didedahkan ya dengan konsep-konsep uh, ya pemikiran computational di mana ianya amat berguna ya bagi pelajar-pelajar kita atau murid-murid kita di peringkat sekolah rendah lagi dapat mengaitkan uh, bagaimana komputer itu ataupun teknologi komputer itu ataupun teknologi digital itu eh, mempengaruhi eh dalam kehidupan mereka di peringkat rendah lagi apabila murid-murid ini uh, belajar dalam mata pelajaran jadi konsep-konsep seperti a uh, lerayan ya yeah, konsep seperti peniskalaan ataupun abstraction ya pengitlakan ya dan juga a decomposition ya ya jadi konsep-konsep ini sebenarnya penting eh, untuk kita ketengahkan eh, dalam kurikulum kita dan yang kedua ialah science data jadi, science data ni adalah satu uh, Domain kemahiran yang baru. Sebab apa? Uh, dia adalah dalam satu konteks untuk menggabungkan uh, disiplin ilmu itu uh, kemahiran pengaturcaraan ataupun uh, pengekodan ini, hmm. serta pengetahuan-pengetahuan penting dalam konteks matematik dan juga statistics. statistik uh, hmm. supaya kemahiran-kemahiran uh, ini dapat digabung jalinkan supaya pelajar-pelajar atau murid-murid kita ini dapat Uh, mengekstrak yeah, uh, data itu dan juga dapat uh, memproses yeah, supaya dia menjadi maklumat yang berguna dan bermakna. Mm -hmm. yeah, jadi maknanya data sekarang ini sudah tidak lagi dilihat dalam konteks data yang uh, bersifat nombor sahaja. Mm -hmm. yeah. uh, data sekarang ini boleh dilihat dalam konteks uh, juga dalam bentuk teks, yeah, dalam bentuk image, mm -hmm. yeah, dalam bentuk video, audio dan lain-lain lagi. Jadi sebab itulah. Uh, Penggunaan data secara keseluruhan dalam konteks kehidupan kita ini sebenarnya perlu diterokai ya, dengan berbantukan kepada uh, kemahiran uh, statistik dan matematik ini. Ya. Jadi, sains data ni adalah satu uh, keperluan baru, terutama hmm. sekali dalam bidang-bidang perubatan, bidang-bidang hmm. ya, ya, di mana data-data ini diperlukan bagi menghasilkan keputusan, keputusan untuk keputusan tepat, melaksanakan produk-produk ya. yes, hmm. uh, uh, yang lebih bermakna hmm. ya, dalam uh, semua kegiatan-kegiatan ekonomi ataupun juga uh, kegiatan sosial yang lain. Dan yang ketiga yang kita tidak boleh lari iaitu pengatur caraan. Ya, pengatur caraan ataupun uh, pengekodan atau hmm. coding. Ya, Di mana uh, ia adalah asas ya, kepada pembinaan uh, sistem yang berteraskan komputer. Dan bahasa-bahasa uh, pengatur caraan ini adalah merupakan uh, satu teknologi yang perlu dikuasai oleh murid. Hmm. Ya, maknanya dia merupakan satu bahasa yang baru. Ya, yeah. uh, bahasa yang yang Macam kita bercakap pada lah. hari-hari ya yeah. tetapi uh, bahasa pengaturcaraan. Bahasa yeah. kepada komputerlah ni. Ya, yeah. yang <laughs> berteraskan pada komputer seperti yang kita ketahui bahawa bahasa pengaturcaraan seperti apa? Scratch, Scratch. bagi murid-murid sekolah rendah. Ah yes. uh, bahasa pengaturcaraan hmm. seperti Java ya, yeah. uh, seperti Python sekarang ini ya yeah. dan sebagainya. Hmm. Jadi ini adalah Uh, bahasa bahasa-bahasa pengaturcaraan baru yang uh, yang mungkin penting uh, untuk pelajar-pelajar kita ni kuasai supaya dia dapat uh, berdepan dengan teknologi uh, IR4 di masa akan datang. Hmm. Dan uh, yang seterusnya iaitu pembelajaran mesin, ya ataupun machine learning. Di mana machine learning ini berkait rapat dengan uh, kecerdasan buatan iaitu hmm. artificial intelligence. Di mana ia memberi kekuatan uh, kepada sistem ya untuk belajar kalau dulu manusia, manusia belajar. belajar tetapi ha? sekarang ni dengan adanya kecerdasan buatan maka mesin hmm. itu yang belajar daripada data, data yang diperolehi, diperolehi. Oh. Sebab so, makna mesin ini adalah merupakan mesin yang begitu pintar yang tidak perlu lagi manusia ya, uh, me, apa nama tu me, mengendalikannya. Ya jadi uh, pembelajaran mesin ini amat penting ya supaya uh, di masa akan datang mesin-mesin uh, ini dapat ya yeah, dicipta uh, ya yeah, untuk kebaikan manusia. Jadi untuk itu uh, Puan Paul uh, apa nama ni keempat-empat elemen ya yeah, dalam hmm. uh, apa ni kemahiran, kemahiran baru ya yeah, yeah. yeah. uh, revolusi industri 4.0 ini uh, adalah dilihat ya yeah, dalam konteks kurikulum ya yeah, dilihat sebagai satu kemahiran yang amat penting yang perlu dipelajari oleh murid-murid kita. Ya. Yeah mari kita uh, dengar perkongsian uh, daripada encik Halim Jal Jaluji uh, ketua penolong pengarah unit reka bentuk dan teknologi di BPK berkaitan pelaksanaan robotik dan coding di peringkat uh, sekolah bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera semua terima kasih diucapkan kerana memberi peluang kepada saya untuk menerangkan bagaimana robotik dan coding telah dilaksanakan di peringkat sekolah. Robotik dan koding telah dilaksanakan dari seawal sekolah rendah melalui mata pelajaran RBT. RBT atau reka bentuk dan teknologi merupakan mata pelajaran baharu yang diperkenalkan pada tahun 2014 bagi menggantikan mata pelajaran KH yang telah dilaksanakan mulai 1983 lalu. Tajuk yang berkaitan dengan pengaturcaraan atau coding telah mula diajar seawal tahun 4 di peringkat sekolah rendah dengan menggunakan bahasa pengaturcaraan seperti Scratch. Manakala di peringkat sekolah menengah, pengaturcaraan atau coding diajar di tingkatan 2 dengan menggunakan bahasa pengaturcaraan yang dipilih daripada pelbagai bahasa pengaturcaraan yang ada. Robotik atau elemen robotik merupakan tajuk yang akan diajar pada tahun 6 di peringkat sekolah rendah. Manakala di peringkat sekolah menengah, ianya akan dipelajari oleh murid kita di tingkatan 3. Ianya hanyalah pengenalan dan pendedahan tentang elemen robotik seperti pergerakan, pencahayaan dan bunyi. Berikut merupakan contoh penghasilan robot di peringkat sekolah rendah dan juga di peringkat sekolah menengah. Selain daripada robotik dan coding, mata pelajaran ini juga memperkenalkan dan memberi pendedahan mengenai pencetak 3D di peringkat sekolah menengah. Pelbagai produk dapat dihasilkan dengan menggunakan pencetak 3D ini. Antaranya bekas pelbagai guna, kasut dan sebagainya. Manakala di peringkat sekolah rendah, murid-murid diperkenalkan dan didedahkan dengan penggunaan pen 3D. Pengenalan dan pendedahan tentang pen 3D ini diajar kepada murid seawal tahun 4 di peringkat sekolah rendah. Yang mana pen ini merupakan teknologi moden yang membolehkan murid menghasilkan pelbagai produk dengan menggunakannya. Itu saja penerangan ringkas daripada saya mengenai pelaksanaan robotik dan pengaturcaraan atau coding di peringkat sekolah. Diharap ianya dapat memberi gambaran awal kepada semua bagaimana pihak KPM telah bersedia untuk mendepani Revolusi Industri 4.0 melalui mata pelajaran RBT. Sekian. Terima kasih uh, Encik Halim. So uh, tuan haji, bagaimana domain kemahiran baharu ini diterjemahkan dalam konteks mata pelajaran sekarang? Jadi uh, apabila kita uh, memperkenalkan curriculum standard sekolah rendah eh, KSSR semakan 2017 uh -huh. dan juga kita memperkenalkan curriculum standard sekolah menengah eh, uh, KSSM eh, uh, Kita telah pun uh, me, apa mengisi uh, curriculum ini dengan Komponen-komponen teknologi digital, hmm. uh, coding ataupun pengaturcaraan dan juga aspek pemikiran komputasional. Ia adalah satu inisiatif yang kita buat eh, di bawah kurikulum kita dan uh, kita telah pun uh, melaksanakan dalam program-program KSSR Semakan dan juga KSSM dan inisiatif yang dilaksanakan adalah yang pertamanya iaitu kita memperkenalkan uh, modul teknologi maklumat dan komunikasi sekolah rendah hmm, ya yeah. uh, bermakna uh, modul uh, teknologi maklumat dan komunikasi ini ialah bermatalamatkan untuk uh, murid kita ini sebenarnya mencipta dan berinovasi Yeah, uh, memahami tentang uh, apa nama ni konsep pemikiran computational dan mengaplikasikannya menggunakan kemahiran uh, asas teknologi maklumat itu sendiri, dan juga menghasilkan yeah, ke, hasil kerja pada peringkat mereka hasil kerja yang kreatif dan inovatif. Itu adalah uh, pelaksanaan bagi program modul TMK uh, sekolah rendah. Dan yang keduanya adalah uh, kita memperkenalkan uh, mata pelajaran baru, iaitu mata pelajaran reka bentuk dan teknologi yang kita tawarkan di sekolah rendah di tahap 2 dan juga di sekolah menengah eh, di menengah rendah jadi uh, uh, reka bentuk dan teknologi ini adalah mata pelajaran yang bermatlamatkan melahirkan murid yang berpengetahuan uh, menguasai kemahiran asas yeah, dalam reka bentuk uh, dan berkebolehan mengaplikasikan teknologi asas mengamalkan asas keusahawanan serta mempunyai nilai dan sikap yang positif ke arah uh, membentuk murid ya yang yang lebih kompetitif dalam konteks kreativiti uh, dan juga inovasi itu sendiri. Uh, itu uh, di peringkat rendah dan juga di peringkat menengah. menengah ya. Kemudian pada masa yang sama kita juga memperkenalkan uh, satu lagi mata pelajaran baru iaitu mata pelajaran asas sains komputer mm -hmm. ya yang kita perkenalkan di peringkat Uh, Menengah rendah, tingkatan satu hingga tiga, di mana uh, ianya bermatlamatkan untuk menyediakan murid kita ini dengan pengetahuan dan pemikiran uh, pengetahuan dan pem kemahiran dalam pemikiran computational, serta mengamalkan nilai-nilai uh, uh, dan juga budaya teknologi maklumat dan komunikasi dalam konteks uh, apa ni kemahiran pengaturcaraan itu sendiri dan juga algoritma. Ha, itu perkara dua perkara penting yang yang berpaksikan kepada mata pelajaran baru ini. Ha, supaya murid-murid ha, ini dapat ha, apa nama ni menggunakan ah ha, ha, kemahiran pengaturcaraan dan juga ha, konsep algoritma ini ya, dalam mereka berinovasi ya, ha, beretika ya, kreativiti ha, dan juga bersifat dinamik ya. hmm. Maknanya kita meletakkan asas-asas ini dan di peringkat uh, menengah atas pula kita ada uh, mata pelajaran uh, sains komputer yang kita perkenalkan uh, di mana uh, mata pelajaran ini di peringkat uh, menengah atas uh, ialah untuk mengukuhkan lagi pelaksanaan uh, bagi mata pelajaran asas sains komputer hmm, ini kemahiran dalam sains ya yeah. jadi bermakna uh, apabila murid ni telah pun mempelajari asas sains komputer hmm. mereka boleh memperkukuhkan lagi berdasarkan hmm. minat mereka hmm. dan mendalami Uh, mata pelajaran uh, asas sains komputer ini dalam bidang sains komputer di peringkat menengah atas yang mana pelajar-pelajar uh, ini dapat didedahkan eh, dengan uh, penggunaan bahasa-bahasa pengatur caraan yang, yang baru eh, yang lebih terkini uh, supaya mereka dapat uh, mencipta aplikasi-aplikasi eh, uh, yang boleh menyelesaikan masalah ya yeah, dan juga uh, kita melahirkan mereka etika-etika uh, yang lebih positif ya yeah, mm -hmm. dalam konteks uh, bidang mm -hmm. pengaturcaraan ini mm -hmm. dalam menghasilkan aplikasi-aplikasi uh, yang lebih terkini ya yeah, mm -hmm. dalam bidang pengaturcaraan. Kemudian yang akhir sekali iaitu mata pelajaran reka cipta. Uh, maka mata pelajaran reka cipta ni adalah kesinambungan ya yeah, kepada mata pelajaran reka uh, ya reka bentuk dan teknologi itu sendiri maknanya apabila kita memperkenalkan di peringkat sekolah hmm. uh, rendah hmm. uh, dan kemudian sekolah menengah uh, di peringkat menengah hmm. uh, dan kita di peringkat menengah atas uh, kita menawarkan mata pelajaran reka cipta supaya budaya penghasilan produk yang lebih inovasi hmm. ya Uh, lebih kreatif eh, dan juga lebih inventif mm -hmm. uh, supaya pelajar-pelajar kita ni sebenarnya dapat dipupuk mm -hmm. eh sebagai pelajar-pelajar yang akan menjadi generasi pencipta mm -hmm. eh, di masa akan datang dalam konteks penghasilan produk. Terima kasih Tuan Haji. Uh, dalam kata lain, murid-murid kita telah didedahkan dengan kemahiran computational thinking ataupun apa pemikiran computational, robotik dan uh, coding seawal sekolah rendah. Tuan Haji, sebelum kita tamatkan sesi wacana ilmu kita pada kali ini, boleh Tuan Haji nyatakan apakah cabaran yang bakal dihadapi Kementerian Pendidikan Malaysia bagi memastikan domain kemahiran baharu dalam IR 4.0 ini dapat dilaksanakan secara berkesan dan dapat merealisasikan kemenjadian murid era industri 4.0? Ya, yeah, Puan Maj. Uh, betul, uh, segala apa yang kita usahakan ini sebenarnya... Uh, kita melihat dalam konteks apakah cabaran-cabaran yang akan kita hadapi ya hmm. dalam kita uh, ingin melaksanakan atau merealisasikan uh, apa yang kita panggil kemahiran baru hmm. dalam kurikulum uh, mendepani IR 4.0 ini jadi uh, yang pertama sekali ialah dalam konteks uh, latihan itu itu sendiri ya hmm. kepada guru ya Uh, di mana guru-guru kita ni perlu kita memberikan kepada mereka uh, nilai tambah dalam konteks kemahiran-kemahiran supaya mereka ni dapat dilatih hmm. yeah, dalam bidang upskilling yeah, yang bersesuaian hmm. eh yeah, dengan uh, kepakaran mereka. Itu yang pertama yeah. Yang kedua ialah tentang penyediaan uh, infrastruktur hmm. yeah, dan juga infrastruktur hmm. eh yeah, yang dapat menyokong yeah, pelaksanaan Kurikulum uh, ini, apabila ya. kita memperkenalkan mata pelajaran ini, sudah tentu uh, kita memerlukan kemudahan infra, hmm. ya, peralatan, hmm. perkakasan, uh, termasuklah peranti, ya, ya, supaya dia dapat membantu guru dan juga murid kita untuk belajar dengan lebih berkesan lagi. Hmm. Dan pada masa yang sama, saya, saya percaya bahawa sudah sampai masanya. Uh, pelaksanaan uh, inisiatif ini uh, dalam bidang IR4 ini perlulah dilihat dalam konteks yang lebih menyeluruh eh, lebih inklusif yang melibatkan pelbagai uh, apa namanya komponen eh, kerajaan ya eh, pelbagai uh, kementerian hmm. uh, organisasi badan-badan uh, uh, pertubuhan swasta dan hmm. juga badan-badan uh, kerajaan ya yeah, uh, termasuklah masyarakat ya yeah, hmm. untuk sama-sama menggabung eh ya, untuk menjayakan agenda ini ya, supaya inisiatif ini dapat dilaksanakan dalam uh, konteks yang lebih berkesan dan dapat ya dinilai impaknya dengan lebih menyuruh ya, kepada masyarakat secara keseluruhannya. Terima kasih uh, Tuan Haji Sofian Azmi Tajuarus di atas perkongsian maklumat yang sangat berguna ini. Nampaknya uh, Kementerian Pendidikan Malaysia telah mengorak langkah untuk merangka kurikulum bagi memenuhi keperluan domain kemahiran baharu dalam uh, IR 4.0 ini pelbagai input telah diperolehi daripada penglibatan secara uh, libat urus uh, di peringkat KPM uh, di peringkat uh, kebangsaan industri dan pihak-pihak berkepentingan dalam dan luar negara dengan itu saya tuan-tuan dan puan-puan perlulah membuka minda untuk berganding bahu bagi menterjemahkan hasrat ini di dalam pendidikan negara alhamdulillah kita telah sampai ke penghujung program bagi pihak kru penerbitan sesi Wacana Ilmu 2020 uh, siri kali ini, saya mengambil kesempatan memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan sepanjang program ini berlangsung. Terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dalam secara langsung maupun tidak langsung dalam menjayakan sesi Wacana Ilmu ini. Semoga kita berjumpa lagi dalam siri Wacana Ilmu yang akan datang. Dapatkan maklumat, tingkatkan ilmu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih.